Bobo boleh kena silau. Bis lawat kapus. Super Dio. Kadionya kait dan squat. Okey, dia ada gambar lawat kapus dengan Bobo Galaxy. Ini macam-macam kalau korang nak beli, dia kena beli dekat popular. Kalau tak ada stok kat situ, maksudnya dah habis. Okey, jom kita bukanya. Okey. Ini lawat kampus. Tak air sekali tu yang tempat. Yang lagi satu tu Bubble Galaxy. Ada Froggy, Venice. Okay, jom kita buka.